Are you guys excited? Yes! Willie. And your time starts now. Go, go, go! Macam mana boleh awak tidak boleh merangka planning time awak? I believe in Dewi Remaja. Saya tak expect this. My advice is just be humble, be friendly. Saya nak anda semua serius akan cabaran yang diberikan. Dewi Remaja 2019, Sabtu, 9 malam.